Aha, jom beraya sambil menang hadiah dalam peraduan Mana Kuali Opah. Tonton saja telefilm Mana Kuali Opah pada raya kedua jam 1.30 petang. Kira jumlah keseluruhan ikon Kuali yang akan muncul di sepanjang cerita dan hantarkan jawapan serta lengkapkan slogan ini ke contest@tv9.com.my. Perkakas memasak berjenama bernilai RM300 dan cenderamata TV 9 untuk dimenangi. Maklumat lanjut di www.ramadanraya.com.my. TV 9.